Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nisa K untuk Amans 24. Mari kita lihat perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Lazada hari ini menawarkan pelbagai diskaun hebat untuk pembelian pelbagai barangan termasuk PS4 Pro dengan harga serendah RM1,249, Mi A1 pada harga serendah RM845 dan pelbagai penawaran menarik yang lain. Selain Lazada, Shopee turut tidak ketinggalan dan menyediakan promosi mereka tersendiri. Facebook kini dilihat telah mematikan ciri tika pada newsfeed yang diperkenalkan beberapa tahun yang lepas. Ciri berkenaan boleh dikatakan kurang digemari ramai kerana memperlihatkan pelbagai aktiviti rakan-rakan lain di laman sosial berkenaan. Motorola Malaysia kini telah mula menawarkan Moto Mods 360 kamera dan Moto Mods Gamepad untuk pasaran tempatan, membolehkan pengguna peranti siri Moto Z untuk menggunakannya dan menambah beberapa ciri menarik yang dibawakan ke telefon anda. Apple kini mengesahkan pengambil alihan Shazam dan pada masa yang sama turut mengumumkan pengenalan ciri pratempahan aplikasi di App Store. Dan akhir sekali, Google kini memperkenalkan 3 aplikasi baru dalam memperlihatkan kebolehan penggunaan kamera yang lebih kreatif. Jadi ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Saya Nisa K untuk Amans 24. Jumpa lagi esok. Yosh!